Hadis yang lain berstatus hasan, hadis yang ke-79. An Anas bin Malik qala qala rajulun ya Rasulullah, ar-rajulu minna yalqa akhahu aw sadiqahu ayanhani lahu? Qala la. Qala afayaltazimuhu wa yuqabbiluhu? Qala la. Qala afaya'khudhu biyadihi wa yusafihuhu? Qala na'am. Diriwayatkan daripada Anas bin Malik, katanya telah berkata lelaki, seorang lelaki, ya Rasulullah, seseorang daripada kita jumpa saudaranya ataupun taulannya, adakah tunduk ia baginya? Sabdanya tiada. Tak boleh tunduk-tunduk kat orang. Tak boleh tunduk-tunduk dekat orang. Nabi kata kalau boleh satu orang tunduk pada satu orang, nescaya akan disuruh supaya isteri itu sujud kepada suaminya, disebabkan kemuliaan suami. Disuruh kalau boleh, tapi tak boleh. Maka apa-apa majlis, walaupun siapa di depan kita, tak dibenarkan tunduk. Bangun berdiri boleh, tunduk tak boleh. Siapa-siapa tunduk dekat satu-satu manusia, maka dikira seperti mana dia hormat pada manusia dengan cara tunduk. Maka dikira seperti mana manusia itu telah pun syirik pada Allah kerana tunduk kepada manusia. Manusia tak dibenarkan tunduk kepada manusia. Sikit tak boleh ke Ustaz? Sikit pun tak boleh. Sebab dalam mazhab Hanafi, tunduk sikit dah dianggap sebagai rukuk. Maka ulama' kata, dalam Syafi'i tak. Syafi'i kata tunduk sikit sampai tangan boleh menyentuh lutut, baru nama rukuk. Hanafi kata sikit tunduk dulu tu, dan nama kata rukuk. Maka kita tak dibenarkan tunduk pada manusia seperti mana kita tunduk pada Tuhan. Berapa kali dulu saya pernah cerita, saya pernah belajar satu Jepun punya seni mempertahankan diri, Aikido saya belajar. Masa belajar, dia kira dia dalam rumah dia tu, dia ada tempat main tu, dia ada gambar-gambar master-master ni semualah, pengasas-pengasas dia punya ilmu tu. Dan masa nak main, kita kena berdiri macam Jepun lah, buat tunduk macam tu. Mereka semua tunduk, saya seorang tak tunduk. Master tu kata, apa pasal Tuan Ustaz tak nak tunduk? Oh, minta maaf Master, saya hanya diajar untuk saya tunduk pada saya punya Tuhan sahaja. Master tu kata, tak ada apa, ini kita harmoni saja, bukan ada apa, saja mau hormat. Saya hormat kerana mereka ni saya belajar ilmu mereka. Cukup dengan saya berdiri dan saya tengok mereka, tapi tak perlu saya tunduk, sebab saya diajar untuk tunduk hanya pada saya punya Tuhan sahaja. Kalau Master tak bagi, saya tak boleh mengajar lah. Oh, saya tegah dalam bab ni. Saya takkan tunduk dan saya tak pernah tunduk pada siapa-siapa pun dalam dunia ni. Termasuk saya pergi ke mana-mana tempat yang mereka kata kena bangun tunduk, saya hanya bangun, saya tidak akan tunduk. Tak kira majlis apa pun saya takkan tunduk. Hatta kalau satu hari nanti kalau orang nak bagi apa-apa anugerah, suruh tunduk, saya sanggup untuk tak terima. Demi kerana nak tunduk, sorry. Tak dibenarkan tunduk pada manusia. Boleh faham? Islam tegah dalam hal ni. Tak kira siapa. Malah nak sebut siapa-siapa. Siapa pun lah. Hatta mak bapak pun kita tak boleh tunduk, tambah orang lain. Bangun berdiri boleh. Ada hadis Nabi kata kalau jumpa ketua-ketua kaum, pemimpin-pemimpin masyarakat, maka boleh bangun berdiri tanda hormat. Satu hari ketika Nabi SAW sedang duduk, tiba-tiba mai seorang sahabat naik kuda, mai dia tah daripada mana daerah. Mereka ni orang Islam. Mereka mai buat kunjungan hormat kepada Nabi. Yalah kan, nak belajar kat siapa? Belajar kat Rasul lah. Walaupun mereka duduk pedalaman mana-mana negeri, orang Arab juga ni. Mereka mai, tapi zaman dulu kan tak ada handphone, tak ada email, tak ada apa semua. Maka kena ada satu orang, dia ni kena pergi awal dulu. Dia ni kena naik kuda laju, hang kena pergi dulu, kena pergi abang atau kami duduk mai. Maka apa kita nak panggil tu? Utusan lah kot. Orang yang membawa utusan, dia ni kena pergi dulu. Rombongan dok mai tu, dok mai lah pelan-pelan. Abang lah, gamak-gamaknya 2-3 jam lagi, kami punya kumpulan dok mai nak jumpa Rasulullah. Ketika itu dia ni pun mai duduk jumpa Nabi apa semua, gedebang. Dalam Nabi duduk dengan dia, tiba-tiba rombongan mereka pun sampai. Maka Nabi SAW mengajar adab dekat sahabat tadi ni. Nabi kata dekat dia, mungkin dia beberapa orang mai, 2-3 orang kot mai. Nabi kata, qumu li sayyidikum, bangun hormat hampa punya ketua. Okey, bangun hormat kepada hangpa punya ketua. Ini menunjukkan dalam Islam bahawa boleh kita bangun berdiri sebagai tanda hormat kepada mana-mana pemimpin masyarakat. Bukan tunduk, tapi bangun berdiri sebagai tanda hormat. Bahkan kalaulah pemimpin itu dianggap sebagai orang yang baik untuk masyarakat, untuk bangun berdiri tanda hormat, maka lebih-lebih lagi lah kalaulah ulama kita bangun berdiri. Kami diajarkan oleh guru-guru kami masa mengaji dulu, apabila ada guru-guru alim ulama yang datang, maka murid-murid bangun berdiri sebagai tanda hormat kepada guru. Ini nanti kalau kita mengaji dalam hadis, ada hadis musalsal bil qiyami ilaih. Nah, tentang hadis musalsal periwayatan tentang bangun berdiri apabila datangnya ulama. Di negara Arab, kalau tuan-tuan tengok orang-orang yang mengaji, kalau tok guru, tok syekh tu masuk, pakak-pakak bangun berdiri, tunggu sampai tok guru tu duduk, dan dia akan tunjuk isyarat, dia suruh duduk, baru anak-anak murid duduk. Maka tu di antara adab. Bahkan saya tengok di beberapa tempat mereka ajak anak-anak murid mereka punya hormat. Apabila guru lalu, semua orang tepi, elak, semua pergi tepi, bagi laluan kepada guru. Punya hormat, ajak supaya murid ni belajar hormat guru. Apatah lagi nak memberikan belakang pada guru. Bagi belakang tu bagi belakang, bagi pungkok, pusing kau terbalik. Taklah pi, jalan lagu tu. Pemimpin saja, orang pi nak mengadap. Sehari dua ni kita tengok macam mana pemimpin-pemimpin masyarakat mengadap yang di-Pertuan Agong ataupun sultan negeri-negeri kerana nak menerima watikah perlantikan sebagai ahli adun ataupun ahli parlimen dan sebagainya, dan jadi jawatan menteri dan sebagainya. Anda tengok macam mana mereka punya cara, protokol mereka, cara main. Saya tak tahulah kalau tuan-tuan pernah pergi terima ataupun tidak, tapi belajar pergi, mana tahu kan, mana tahu kot dapat PJK ke PJM ke apa ke dasar apa ke, pergi jumpa gubernur, kena pergi raptai, kena belajar macam mana cara berjalan, cara langkah. Bahkan dikatakan kalau kita sedang diberikan pada kita watikah tu, kalau kita pegang bubuh kepik dia ketiak, kalau tak boleh pegang, kalau jatuh tak dibenarkan tunduk, ambil keluar, nanti orang lain tolong kutip bagi ang balik. Lagu tu punya hormat kepada pemimpin. Tapi manusia bila mai jumpa tuan-tuan guru para alim ulama macam gangster. Tak pernah rasa macam tawaduk. Mai apa khabar? Sengah-sengah orang bagui. Jumpa, Assalamualaikum Ustaz, apa khabar? Sihat. Kita tak suruh tunduk merangkak pi. Sekurang-kurangnya rasa ada hormat kepada manusia yang mengajar tentang agama, manusia yang mengajar orang mengenal Allah dan Rasul. Kan? Bila nak pusing, kita diajar. Kita di madrasah kita ajar anak-anak murid kita supaya jalan undur. Mai jumpa guru, habis salam, jalan undur. Bukan jalan tala belakang bungkok. Itu adab yang tidak baik. Tak payahlah undur sampai ke mana-mana, undur. Undur pergi 2-3 langkah. Lepas tu pusing, mengiring kau tepi, lepas tu jalan habis. Jangan membiasakan diri bagi salam, lepas tu pusing. Ini kalau tuan-tuan nak diri tuan-tuan beradab dengan adab-adab yang baik. Bila kita belajar ada adab macam ni, orang mai tutup guru mai Pulau Pinang, tengok orang Pulau Pinang, ish, kami heran. Kami mai mengajar di Pulau Pinang, orang-orang di masjid Pulau Pinang ni bagus dah, jalan undur, salam, cium tangan, tutup guru alim ulama, siapalah ajar. Tapi hakikatnya kalau saya tengok kebanyakan di tempat kita, di negeri kita yang tercinta ni, adik-beradik sikit ya daripada orang badui. Kasar. Tak reti hormat tuan-tuan guru alim ulama. Bukan semua, tapi majoriti. Cara cakap paling lembut dah. Jumpa ustaz, ustaz, okay. Tu kira lembut orang Tanjung, orang Zimbabwe. Tengok cara tegur oh. Tu kalau yang tu paling lembut. Kalau paling kasar, kalau lugu mana? Tengok cara cakap. Dah sampai dah masa kena ubah dah. Hak yang perangai-perangai badui-badui ni semua kena bawa tepi dah. Kena belajar sikit demi sedikit ubah. Dah lah ni negeri kita tak ramai tuan-tuan guru alim ulama. Banyak yang dah pupus, dah habis, dah meninggal. Maka bila ada orang luar mai Nah, tok guru, tok syekh mana-mana mai. Sekurang-kurangnya kita ada adab dengan tuan-tuan guru alim ulama, cara nak salam, cara nak beradab, cara nak mai jumpa, jangan tala pungkok balik. Unduklah sikit, dah habis salam unduk-unduk sikit. Dah haji lah. Nampak dah ada adab dia. Sekurang-kurangnya bila tuan-tuan buat lagu tu, saya yang ajak tuan-tuan macam ni, dapatlah tumpang sama dia punya saham. Esok kalau orang tanya, oh bagus orang Pulau Pinang. Sekali dengan kita pun rasa seronok tengok akhlak dan perangai orang Pulau Pinang. Ada dia punya adab, dia berjumpa dengan tuan-tuan guru para alim ulama. Maka Nabi ajarkan kepada kita. Tapi kalau orang ada orang tanya soalan, Ustaz, kalau kita salam cium tangan tu bukan kita tunduk ke? Oh, yang tu kita tunduk kerana nak capai tangan dia. Takkan kalau kita salam, kita suruh, okey Tok Guru, suruh tangan macam tu, kami nak cium lagu tu. Tak payah tunduk. Macam tak kena lah dia. Tangan dia ada di bawah, kita nak pegang tangan dia tu, kita tunduk pasal nak pegang tangan. Lagu tu tak apa. Lagu tu bukan tunduk kerana tunduk hormat lagu tu. Yang tu kerana nak ambil tangan dia. Boleh faham tak? Niat tu kena betul.